Bawal ni. Bawal. Ini dia membuat ni. Malana, lihat jahe durung. Lihat jahe durung ibu. Dapat tarun do. Meja lah durung ini. Patin-patin. Itu rumah tanah sungguh hiu. Oh iya. Masih ke rumah tanah iya. Saya ibu. Ini ada rumah tanah buat selalu iba. Iya. Cacat ya. Terjati. Enggak sayang nara rumah orang. Doko nak halak main dengan. Oh iya rumah si caper. Ya, domi. Ada mau tu, tiga ni ada mana? Ada mana? Ada mana? Ada pasar itu kan? Ada uang tu kata. Kalau kan ada uang senari pati ni. Nenek, emeng, si beban. Macam? Ya, mak ayuh awak nak urus lagi. Jadi tak kau. Nah, bo. Hey. Kucing nanti. Kucing beri. Neng. Kucing berperilaku manusia. Belum mampun nak. Bisa. Hai. Berangkat, berangkat, berangkat. Berpalan. Kalau dua mana batan kau ni? Kompal, tapi. Hmm? Kompal. Aha. Kondok. Hmm. Keluri hawa na ibarin kelas tinggi. Hmm. Keluri aku kelas tinggi terbaru juga. Napa rabangi lokot tapi. Cuma tiga channel. Kita ni betul ni sangat sese. Kan? Hmm. Yang belum jadi perisai ni, lo.
Nagin niya ngang tangampan na din tong rai i. Ay, buta lang din niya. Ah, ang ramo dun. Bono. Ano ha? Ano dyan eh? Langkot. Pagi. Siap mo.